30 vocabularies of items in the classroom. 30 kosakata barang-barang di dalam kelas. Classroom. Ruang kelas. Ruang kelas. Book. Buku. Buku. Notebook. Buku tulis. Buku tulis. Bookcase. Rak buku. Rak buku. Highlighter. Stabilo. Stabilo. Textbook. Buku pelajaran. Buku pelajaran. Table. Meja. Meja. Chair. Kursi. Kursi. Pen. Pena. Ballpoint. Pena. Ballpoint. Pencil. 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 Colored pencil. Pensil warna. Pensil warna. Pencil case. Kotak pensil. Kotak pensil. Sharpener. Rautan. Rautan. Marker. Spidol. Spidol. Paper. Kertas. Kertas. Paper clip. Clip kertas. Clip kertas. Brush. Kuas. Kuas. Chalk. Kapur. Kapur. Eraser. Penghapus. Penghapus. Dictionary. Kamus. Kamus. Computer. Komputer. Komputer. Scotch tape. Selotip. Selotip. Correction pen. Tip X. Tip X. Scissor. Gunting. Gunting. Glue. Lamp. Lamp. Compass. Jangka. Jangka.
protractor, busur derajat, busur derajat, ruler, penggaris, penggaris, whiteboard, papan tulis putih, papan tulis putih, blackboard, papan tulis hitam, papan tulis hitam.